Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM merekodkan sebanyak 1,741 kes baharu positif COVID-19, membabitkan 1,733 jangkitan tempatan dan 8 kes import setakat tengah hari tadi. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, setakat ini negara sudah mencatatkan sebanyak 120,818 kes positif dengan kes aktif sebanyak 22,089 kes. Beliau berkata daripada keseluruhan kes aktif, seramai 122 pesakit dirawat di unit rawatan rapi ICU dengan 53 memerlukan alat bantuan pernafasan. Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 687 kes bersamaan dengan 3.9% daripada jumlah ini sebanyak 541 kes adalah daripada kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan di lapangan. Jumlah mangsa banjir di 6 negeri meningkat kepada 20,107 terutama di Pahang, Perak dan Kelantan, manakala Terengganu dan Johor mencatatkan sedikit penurunan sehingga jam 4 petang tadi. Di Pahang, mangsa banjir terus meningkat dengan 10,739 mangsa ditempatkan di 201 pusat pemindahan, sementara PPS di 9 daerah dengan Kuantan masih menjadi daerah paling teruk terjejas. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, Kuantan masih menjadi daerah paling teruk terjejas banjir dengan 3,276 orang dipindahkan, diikuti Maran 1,895, Raub 1,493, Jerantut 1,259, Lipis 1,119, Rompin 742, Temerloh 605, Bentong 215 dan Pekan 135. Sementara itu, 10 sungai negeri itu masih melebihi paras bahaya iaitu Sungai Jelai di Jeram Bungor dan di Kuala Medang Lipis, Sungai Temblieng di Kuala Tahan dan Sungai Pahang di Sungai Yap di Jerantut, serta 3 sungai di Kuantan iaitu Sungai Kuantan di Pasir Kemudi, Sungai Kuantan di Pintasan Kuantan serta Sungai Lepar di Jambatan Gelugur. Turut melebihi paras bahaya adalah Sungai Lipis di Batu Malim Raub, Kuala Sungai Cini dan Sungai Pahang di Paloh Hinai Pekan. Di Kelantan, jumlah mangsa banjir di PPS di Gua Musang meningkat tengah hari ini kepada 322 orang daripada 78 keluarga berbanding 296 orang daripada 73 keluarga pagi tadi. Menurut aplikasi info bencana JKM, ketika ini terdapat penambahan satu PPS yang dibuka iaitu di Sekolah Kebangsaan Limau Kasturi 2 berbanding hanya 2 PPS yang diaktifkan pada pagi tadi. Di Perak, jumlah mangsa banjir meningkat kepada 894 orang berbanding 615 pagi tadi. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak berkata di daerah hilir Perak, seramai 124 mangsa kini ditempatkan di PPS Dewan Majlis Pembandaran Teluk Intan, Langkap 101 mangsa di PPS Dewan MPTI Teluk Intan, 129 mangsa di Dewan Serbaguna Cikus dan 29 mangsa di PPS Dewan Kampung Tanjung Keramat Langkap. Beliau berkata di daerah Kampar pula, jumlah mangsa banjir kekal iaitu 27 penduduk Kampung Batu 20 masih berada di Dewan Kampung itu, manakala 26 mangsa dari Kampung Pasir Kuala Dipang juga masih di PPS Dewan Dato' Azman Mahalan. Peguam kanan Muhammad Hanif Katri Abdullah didenda RM30,000 atau dipenjara sebulan oleh Mahkamah Persekutuan kerana menghina mahkamah selepas tidak menghormati Mahkamah Persekutuan dalam kes pertikaian harta. Panel 3 Hakim Mahkamah Persekutuan diketuai Dato' Abdul Rahman Sabli juga turut mengenakan denda masing-masing RM50,000 atau penjara sebulan terhadap 3 individu yang juga rakan kongsi firma pemberi pinjaman wang berlesen atas kesalahan sama. Bagaimanapun, Hakim Abdul Rahman membenarkan permohonan Muhammad Hanif Katri dan ketiga-tiga pihak untuk menyelesaikan denda itu menjelang Jumaat ini. Panel itu yang turut dianggotai Hakim Datuk Zabariah Muhammad Yusof dan Datuk Sri Hasnah Muhammad Hashim juga memerintahkan ketiga-tiga individu itu membayar kos RM50,000 manakala Muhammad Hanif Katri membayar kos RM10,000. Dalam menjatuhkan hukuman terhadap keempat-empat individu itu, Hakim Abdul Rahman berkata, perbuatan menghina mahkamah tidak boleh dipandang ringan. Hakim Abdul Rahman berkata, mahkamah mengenakan denda RM50,000 ke atas Ding Toh Biu, Ding Toh Gian dan Ding Toh Le kerana mereka tidak menyatakan sesal atau menunjukkan kekesalan kepada mahkamah selepas didapati bersalah kerana menghina mahkamah. Sebaliknya, beliau berkata mereka tetap menyatakan tindakan mereka atas nasihat Muhammad Hanif Katri yang juga bekas peguam mereka.
Beliau berkata Muhammad Hanif Khatri telah memohon maaf kepada mahkamah secara tegas dan tanpa syarat, sambil menambah bahawa ia adalah jelas bahawa beliau benar-benar menyesal. Bagaimanapun, Hakim Abdul Rahman berkata, mahkamah juga mengambil kira bahawa Muhammad Hanif Khatri hanya memutuskan untuk memohon maaf kepada mahkamah selepas didapati bersalah. Beliau berkata penghinaan yang dilakukan oleh Muhammad Hanif Khatri yang merupakan pegawai mahkamah dan sebagai ahli kanan Majlis Peguam adalah bertentangan dengan Mahkamah Apex. Lima sekeluarga di Jalan Abdul Aziz Kota Tinggi yang keluar sebentar untuk meninjau air Sungai Johor melimpah ke pusat bandar terkejut apabila pulang setengah jam kemudian. Rumah mereka sudah ditenggelami air banjir hingga 1.5 meter semalam. Dalam kejadian jam 12.30 malam tadi, Muhammad Aidil Hasbuddin, 20 tahun, bersama ibu bapa dan sepupunya keluar sebentar dari rumah mereka yang terletak hanya kira-kira 500 meter dari Sungai Johor bagi meninjau air sungai berkenaan yang melimpah. Tinjauan di kawasan perumahan berhadapan bangunan kerajaan, bangunan Sultan Iskandar, turut mendapati air banjir semakin tinggi dan mengalir memenuhi beberapa laluan jalan selain longkang besar. Sementara itu, suasana pusat bandar Kota Tinggi dipenuhi orang ramai yang meninjau kawasan yang dinaiki air dari Sungai Johor. Pihak berkuasa termasuk Polis Diraja Malaysia PDRM dilihat membuat pemantauan di kawasan pusat bandar dan mengarahkan semua pemandu supaya beredar berikutan air banjir yang dilihat semakin tinggi. Cuaca mendung dan gelap di sekitar kawasan pusat bandar sekaligus meningkatkan kebimbangan orang ramai. Air Sungai Johor akan melimpah lebih tinggi apabila hujan lebat turun. Penduduk Muhammad Adam Azhar, 18 tahun, berkata dia dan keluarganya turut risau jika banjir kali ini menyamai banjir besar pada tahun 2006. Kerajaan bersetuju melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di Kampung Timbang Dayang, Kota Belud, Sabah bermula esok. PKPD di lokasi berkenaan akan berkuat kuasa selama 14 hari bermula esok sehingga 18 Januari ini. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, keputusan itu dibuat selepas sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN diberi taklimat mengenai peningkatan mendadak kes positif COVID-19 di kawasan itu. Sehingga 31 Disember lalu, Kementerian Kesihatan KKM melaksanakan 207 salingan dan 24 kes positif dikesan. Ismail Sabri berkata dalam perkembangan lain, PKPD di Pusat Koreksional Jasin dan Kuartus Kaki Tangan ditamatkan hari ini. Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN membuka permohonan pelanjutan tempoh bayaran balik pinjaman berikutan wabak COVID-19 bermula esok hingga 31 Mac ini. Ketua Eksekutif PTPTN Ahmad Dazuki Abdul Majid berkata permohonan boleh dilakukan melalui portal rasmi PTPTN. Beliau berkata kelulusan penangguhan akan dimaklumkan kepada peminjam melalui email yang dikemukakan dalam tempoh 3 hari bekerja dari tarikh peminjam mengemukakan permohonan. Susulan itu, katanya peminjam diingatkan mengemaskini maklumat perhubungan dan terkini bagi memastikan maklumat berkenaan kelulusan permohonan pelanjutan disampaikan kepada mereka. Sebarang pertanyaan dan maklumat boleh menghubungi Kelan PTPTN di talian 03-2193-3000 yang beroperasi Isnin hingga Jumaat dari jam 9 pagi hingga 5 petang atau layari portal rasmi www.ptptn.gov.my di ruangan soalan lazim. Beliau berkata PTPTN menyambut baik inisiatif pelanjutan tempoh penangguhan bayaran balik pinjaman COVID-19 yang diberikan kepada peminjam yang layak selama 3 bulan. Katanya peminjam yang layak adalah mereka yang kehilangan pendapatan seperti diberhentikan kerja dan terjejas pendapatan, iaitu pendapatan berkurangan. Tangguk-tangguk sampah itu hasil yang lebih banyak diperoleh nelayan Kahar Buntal, 69 tahun, sepanjang memerah keringat antara 4 hingga 6 jam sehari mencari kerang di perairan perhampiran daerah ini. Masalah itu dipercayai disebabkan pembuangan sampah sarap yang menyemari Sungai Buloh di Jeram. Selain disyaki juga akibat pelepasan bahan kimia berdasarkan keadaan sungai itu yang airnya kehitaman, berbau dan seolah berminyak. Penduduk setempat memaklumkan keadaan sungai berkenaan sekarang begitu berbeza berbanding beberapa tahun lalu yang jernih meskipun kawasan berkenaan dipenuhi tanah gambut.
Teka-teki mengenai siapa bakal mengisi tempat pengarah Teknikal Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM terjawab selepas badan induk itu mengesahkan bekas pemain dan jurulatih kebangsaan Datuk Ong Kim Swee dilantik memegang jawatan itu. Perkembangan berkenaan diumumkan badan induk itu dalam satu kenyataan menerusi akaun Facebook rasminya. Dengan pelantikan bagi menggantikan Peter Diru berkuat kuasa 1 Januari lalu. Sebelum ini, bekas pemain Tengah Melaka, Sarawak dan Sabah pada era 1990-an itu memegang jawatan sebagai penolong pengarah teknikal FAM merangkap ketua unit belia FAM. Dengan pengalaman luas beliau sebagai pemain dan jurulatih di pelbagai peringkat, Kim Swee yang juga timbalan Presiden Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia PJBBM dilihat sebagai calon terbaik bagi mengisi jawatan terbabit. Baik sekian berita, layari Instagram PolitiV News dan laman web kami untuk mendapatkan berita sahih terkini pilihan mahasiswa. Saya Adam Hafiz Ahmad, Assalamualaikum dan salam hormat.